Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini disponsor oleh iGame Malaysia. Mereka hantar grafik card terbaru mereka iaitu iGame GeForce RTX3070 dan juga RAM terbaru mereka iaitu Colourful iGame CVN. Mereka hantar 16GB, 2 keping, total jadi 32GB. So saya decide untuk buat tutorial pasang PC. Saya akan tunjuk kepada anda step by step macam mana kita nak pasang PC menggunakan Ryzen 9 5900X, dan saya yakin anda pasti terpukau dengan masterpiece yang saya akan hasilkan ni. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Oh ya, untuk video kali ni saya just kongsikan dengan anda step by step untuk pasang PC dan juga hasil akhir lah. Untuk performance RTX 3070 ni saya akan buat video lain. Tanpa berlengah lagi, jom! Untuk video kali ni saya akan guna motherboard dari Gigabyte iaitu Gigabyte B550 Vision D. Ini antara motherboard favorite saya, bukan sebab dia punya outlook je, tapi feature-feature yang dia offer pun mantap. Kalau anda boleh tengok I/O port dekat belakang ni, penuh dengan USB hub, babe. Mantap habis lah. Okey, untuk siapa-siapa yang first time tengok motherboard, mungkin anda terperanjat kan. Saya explain secara ringkas tentang anatomi dia. Yang tengah-tengah hitam ni kita panggil dia socket processor. Dekat sinilah yang kita akan letak processor nanti. Lepas tu belah kanan, yang ni kita panggil slot RAM. Belah dia ada 24 pin power. Okey, dekat bawah yang ada cover warna hitam ni, bawah dia tu, bawah cover tu ada slot untuk M.2 NVMe SSD. Bawah dia ni kita panggil PCIe slot, yang mana tempat ni kita akan pasang graphic card. Gigabyte B550 Vision D ni dia dah datang dengan built-in Wi-Fi. Dekat bawah dia ni ada banyak sambungan lain macam HD audio, lepas tu fan, DRGB, dan untuk fan kan kita boleh sambung sampai 7 biji, bosku. Okey, first kali kita pasang processor, yang mana processor untuk video kali ni saya guna personal processor iaitu Ryzen 9 5900X. That's why anda nampak kotor sikit lah. Processor ni kan dia ada 12 core dan 24 thread. Sangat bagus untuk gaming dan editing kalau budget bukan masalah untuk anda. Untuk pasang processor ke motherboard, kita kena tengok indikator berwarna emas dekat bucu processor. Yang ni macam mana nak bagi anda nampak Dan dekat motherboard pun sebenarnya ada satu indikator anak panah. Jadi kita buka dia punya clip, kita lagakan bucu indikator yang ada dekat processor dan soket motherboard tu. Jangan tekan kuat-kuat, bagi gravity buat kerja dia, guys. Bila dah yakin yang dia masuk sama rata, masa tu baru tutup dia punya clip. Klik, siap untuk processor. Next step ialah kita akan pasang SSD. Macam saya bagi tahu tadi, slot SSD untuk motherboard Gigabyte B550 Vision D ni dia ada kat bawah cover hitam ni. So kita kena buka cover hitam ni dululah. Okey, dekat slot SSD ni anda boleh nampak macam ada 2 lubang kosong dan ada satu lubang yang bertapak gitu kan. Untuk NVMe M.2 SSD ni sebenarnya dia ada 3 saiz. Dia punya panjang tu ada 3 kepanjangan. So kita ada 4 inci. Okey, katakan kita nak guna SSD yang saiz 4 inci, kita boleh cabut tapak dari sini, pasang balik ke sini. Dan kita ada SSD yang panjangnya 6 inci dan ada yang biasa 8 inci. Untuk video kali ni saya akan guna personal SSD saya juga iaitu AGI High Performance NVMe SSD 1TB. That's why nampak kotor. Cara untuk pasang SSD ke motherboard ni senang je. Kalau anda tengok dekat kaki SSD ni, dia ada part yang panjang dan ada part yang pendek. Lagakan part-part tu ikut slot yang ada dekat motherboard tu lah. Lepas tu kita screw. Bila dah siap screw SSD ke soket dia, jangan lupa untuk tutup cover dia lah. Actually kat cover ni ada thermal pad untuk sejukkan SSD. Yes, SSD pun perlu disejukkan, guys. Perlu disejukkan. Seterusnya kita akan pasang base liquid cooler dekat motherboard.
Liquid cooler yang saya akan guna dalam video kali ni ialah EK240 AIO DRGB. Macam anda dapat lihat sekarang, saya dah buang tapak asal AMD yang datang sekali dengan motherboard ni. Cuma kita akan guna base besi yang sama. Ini skru penyambung base ke water block nanti, pasang ke empat bucu yang ada. Pasang kasih kemas-kemas sikit. Tapi kita takkan pasang water block terus. Yang water block ni kita pasang last-last. Okey. Sekarang siap pasang base. Now kita akan pasang RAM. Untuk RAM macam saya bagi tahu kepada anda di awal video, yang video ini disponsor oleh iGame Malaysia. Jadi mereka sponsor saya iGAME CVN RGB gaming RAM yang baru sahaja masuk ke Malaysia. Outlook untuk RAM ni bagi saya agak atraktif. Dekat atas ni kita boleh nampak ada diffuser yang akan kurangkan kecerahan RGB RAM ni nanti. Dan warna tema dia silver, cuma ada line berwarna merah dan juga gunmetal. Cool. Cara pasang RAM pun senang, sama sebiji dengan cara kita pasang SSD, cuma tempat yang berbeza. Tengok dekat kaki RAM ni, dia ada part yang panjang dan ada part yang pendek. Kita akan pasang dekat slot RAM, but first kali make sure klip-klip kat tepi slot RAM ni terbuka. Tarik klip dia tu keluar. Ada sesetengah motherboard, dia punya klip ni ada satu side saja, sama ada dekat bahagian atas saja ataupun bawah sajalah. Tak ada masalah, motherboard anda tak rosak. Memang dia datang macam tu lah. As long as anda boleh klip walaupun satu side, tak ada masalah. So, untuk masukkan RAM, lagakan kaki pendek masuk ke slot yang pendek, kaki panjang masukkan ke slot yang panjang. Macam ni sampai bunyi klik klik klik. Ada satu RAM lagi sebab saya pasang 16GB 2 keping kan. Yang panjang dengan yang panjang, yang pendek dengan yang pendek. Okey, sekarang siap pasang motherboard. Kita beralih ke casing. Untuk revision, kita dah pasang processor, kita dah pasang tapak liquid cooler EKWB tu, kita dah pasang SSD, cover dia pun done, RAM pun settle. Okey, kita beralih ke casing. Untuk projek kali ni saya guna Lian 011 Dynamic Mini macam anda dapat lihat sekarang lah. Dari atas ni kita boleh nampak yang casing ni ada dua kompartmen. Yang pertama, bahagian ni ialah bahagian motherboard, grafik card dan lain-lain. Dekat bahagian yang bawah ni kita akan letak power supply. Yang pelik tentang Dynamic 011 Mini ni, walaupun casing ni bersaiz ATX, tapi dia guna power supply bersaiz kecil, iaitu SFX. So, untuk video kali ni saya guna power supply dari FSP, iaitu FSP Dagger PRO SFX PSU 650W full modular. Ada yang tanya, boleh ke nak guna power supply 650W dekat Ryzen 9 dan RTX3070? Tak ada masalah. Jom kita kira. Buka PSU calculator, masukkan prosesor AMD. Kejap, Ryzen 9 5900X. Okey. Lepas tu motherboard, kita akan guna motherboard yang bersaiz ATX. Graphic card kita pilih Nvidia RTX3070 dari iGame kan. RAM 32GB. Saya silap masuk DDR3. Okey, DDR4 dan SSD 1TB. So total watt yang direkomend ialah 478W. Kita guna 650W gold, tak ada masalah lah. Okey, untuk anatomi Lian 011 Dynamic Mini ni, yang pertama dekat depan ni kita boleh mount radiator dan kipas yang bersaiz 240mm, dan dekat sini kita akan letak PSU. Kabel pula akan bergerak dekat tengah-tengah ni, siap datang dengan rubber grommet dengan velcro strip. Yang tu, yang anda tengok warna hitam dekat bawah PSU, ni bukan power supply. Tak. Ini ialah hard disk cache untuk hard disk 3.5 inci. Untuk pasang power supply, kita akan guna 24 pin, 8 pin, 6+6 grafik. Untuk SATA kita tak guna lah kot. Alright, ini semua kabel dia. Masukkan kabel 24 pin, CPU 8 pin dan kabel grafik card. Sebelum skru power supply ni, kita masukkan terus kabel 8 pin CPU ke lubang atas belah kiri. Kita punya casing tu, kipas dia kita akan buat dia menghadap keluar macam tu. Dan kabel 24 pin kita masukkan ke tengah-tengah. Sebab mana-mana motherboard kan, normally dia punya 24 pin PSU tu ada dekat bahagian tengah lah. Sekarang
saya dah tukar side. Anda boleh nampak kabel 24 pin tadi kita dah keluarkan ikut tengah. Kabel CPU 8 pin dah keluar ikut belah kiri atas. Alright. Yang menarik tentang Lian 011 Dynamic Mini ni, kalau anda tengok betul-betul panjang atas ke bawah tu memang muat untuk motherboard yang bersaiz ATX. Tapi kalau anda tengok dari belakang ke depan, dia macam untuk motherboard saiz ATX tu dia akan ada lebihan sikit lah. Jap, saya tunjuk kepada anda supaya anda lebih nampak. So bahagian depan ni dia macam tak ada base, so dia floating and possibility untuk patah tu ada. That's why Lian Li bagi kepada kita satu motherboard mount untuk saiz ATX. Kita akan pasang dia kat sini lah, macam base lah, macam tu lah. Lepas selesai pasang mount tu, sebelum kita screw motherboard ke casing, kita pasang dulu kabel 8 pin power supply ke motherboard dekat atas ni. Lebihan dia kita tolak ke belakang. Okey, mungkin motherboard anda tak datang dengan I/O shell macam Gigabyte B550 Vision D ni. Jadi sebelum anda pasang motherboard ke casing, letak I/O shell dia dulu. Lepas tu baru align untuk kita screw. Normally saya akan screw bahagian tengah ni dulu. Lepas tu bahagian kiri, bawah I/O shell dan bahagian atas. Lepas tu baru ikut kepada skru-skru lain lah. Sekarang baru sampai masa untuk kita pasang EKWD240A DRGB. Saya akan pasang dekat bahagian hadapan. Kalau dekat atas ni sesuai untuk radiator 360 lah sebenarnya. So dekat sini saya akan pasang dan aliran udara dia dari dalam casing saya akan tolak dia keluar. Jadi dia akan sedut udara panas dalam casing dan tolak keluar lah belakang motherboard tray. Dan saya akan pasang satu kipas EKWB dekat bahagian belakang ni untuk intake, untuk tarik udara sejuk dari belakang casing masuk ke dalam casing. Sebelum kita mount benda 4 segi yang kita panggil dia sebagai water block ni, jangan lupa untuk letak thermal paste. Saya guna Cooler Master Ice Fusion Thermal Compound yang mana kualiti dia agak mantap. Untuk thermal paste ni tak perlu letak banyak-banyak. Letak sebesar biji beras pun tak ada masalah. Tapi jangan letak sebesar biji zarah. Nah ya babe. Dan baru letak water block EKWB tadi. Kabel-kabel ni kita urus kemudian. So untuk EKWB ni dia datang dengan spring dan skru yang apak besar ni. Pasang ke keempat-empat bucu, tapi pasang secara melintang. Jangan terus ketatkan satu bucu. Nanti patah bracket yang ada dekat water block sebab daya dia tu tak sama kan. Lepas siap pasang water block, sekarang baru kita pasang radiator ke casing. Tapi sebelum tu, kabel-kabel ni menyampah jugalah sebenarnya. Kita settlekan kabel dulu. Kalau kabel datang dari belah kiri ni, masukkan ke lubang belah atas kiri. Dan kabel fan EKWB 240 ni kita masukkan ke bahagian tengah. Ini skill kabel management guys. Saya lupa nak pasang kipas EKWB intake dekat belakang tadi. Okey, kalau anda perhatikan kat kipas ni, dia ada satu general rule lah bagi saya lah. Kalau ada logo yang cantik, normally angin akan disedut masuk ikut depan ni dan akan keluar ikut belakang lah. Kalau yang tak ada logo, yang ada serial number kilang dan sebagainya, biasanya udara akan keluar ikut situ. Bila nak pasang, kena tengok kabel keluar ikut mana dan letak ke tempat paling dekat dengan lubang. Ni skill kabel management guys. Kalau kita letak macam ni, udara akan tolak keluar. Sedangkan kita nak tarik udara masuk ke dalam kan. So kita kena terbalikkan dia macam ni dan screw. Alright, sebelum kita pasang graphic card, kita selesaikan dulu semua kabel yang kena sambung macam kabel fan, kabel I/O from panel, USB 3.0 dan juga ARGB. Ini dia kabel ARGB dan ini ialah kabel fan. Kabel fan tak ada masalah sebab kita akan sambung ke semua kabel fan ni ke motherboard kita secara direct. Sekarang kita akan sambung kabel ARGB. Luckily EKWB ni dia terus datang dengan splitter. So kita just connect satu sama lain, follow anak panah yang dah ada dekat situ lah. Okey, dekat bawah ni kita ada I/O from panel punya kabel. Kita ada HD audio dan kita ada I/O from panel headers dan kita ada I/O from panel switch, HD LED, lepas tu power switch. Yang ni yang complicated sebenarnya. Dan kita ada USB port 3.0 dan satu kabel USB Type C. Sayangnya B550 Vision D ni dia tak ada port untuk kabel Type C. USB 3.0 ni kita masukkan kat bawah ni. Nampak gaya I/O from panel switch tak sampai kalau kita pasang ikut lubang belah bawah. Jadi kita kena keluarkan dia ikut belah tepi lah. Selesai pasang semua kabel, now kita akan unbox graphic card yang disponsor oleh iGame, iaitu iGame GeForce Nvidia RTX3070. Sebenarnya saya pernah review iGame RTX3060 Ti
Dan saya memang sukalah dengan dia punya design. Setakat saya tahu design dia sama je dengan RTX 3070 ni. By right, dia akan jadi lawa lah. Saya yakin anda pun akan bersetuju dengan saya kalau anda tengok design untuk iGame RTX 30 series ni. Sebenarnya iGame ni ialah brand colourful. Kalau colourful ni dekat China, dia memang brand number 1 lah sebenarnya. Tapi untuk dia conquer market international, mereka terpaksa rebranding, nampak lebih gah. That's why nama mereka jadi iGame. So ini dia iGame GeForce RTX 3070. Memang mantap weh. Saya suka dengan dia punya design. Kalau anda tengok kan, dia tak lebar. Tapi kalau kita tengok dari sisi, kita boleh nampak yang grafik card ni tebal. Nampak garang habis babe. Kalau compare dengan iGame RTX 3060 Ti yang saya review sebelum ni, jalur ni dia warna kuning macam cautious, warning, awas gitu kan. Tapi untuk RTX 3070 ni jalur dia tu warna kelabu pink gitu. Unik tapi dia tak kacau warna tema dia. Memang masuk babe. Dekat sini saya memang sukalah dia ada rainbow reflector macam tu. Dan ada dua fan yang sama bentuk. Satu fan yang pelik sikit dekat tengah tu. Lepas tu backplate dia macam saya bagi tahu padu. Kalau RTX 3060 Ti jalur ni warna kuning tapi yang ni warna kelabu pink. Unik tapi lawa. Rare babe. Saya tak pernah jumpa design yang macam ni. Untuk RTX 30 series ni kan, jujur saya bagi tahu dekat anda, saya dah review banyak brand sebenarnya. 3090 pun saya dah pernah review. Tapi personally saya memang suka dengan design RTX 30 series dari iGame lah. Untuk pasang grafik card ni, kita kena pasang dekat PCI slot dan normally pasang kat paling atas lah. Sebab speed PCI slot yang paling laju biasanya yang paling atas. Tapi untuk Gigabyte B550 Vision D ni, ini ialah creator motherboard. So kita boleh SLI. Atas bawah dia punya speed lebih kurang sama saja. Cuma saya still akan pasang dekat atas lah. Untuk skru, kita kena buka dulu cover PCI slot yang ada kat belakang ni. Sebelum pasang graphic card, make sure yang kita dah buka semua getah, semua pembalut cover yang ada dekat graphic card, baru masukkan ke dalam slot hingga klip dia tu tertutup. Plastik kat LED iGame ni pun kita buang juga guys. Au. Lepas pasang ni baru saya realise yang kabel FSP Dagger PRO untuk graphic card agak pendek. Kalau kita pasang ikut bawah macam mustahil. Tak apa, saya try dulu. So ni kabel dia masukkan ikut bawah. Memang tak muat lah guys. So ini masalah yang kita hadapi sekarang. Actually tak salah FSP Dagger PRO sebenarnya, sebab PSU ni memang PSU untuk casing yang kecil. Yang peliknya kita, sebab apa kita pasang PSU SFX dekat casing ATX? Lucu juga sebenarnya. But luckily saya ada kabel FSP yang lain, bolehlah tukar dengan yang tu. So ini dia hasil akhir PC kita. Enjoy.